Okay, first of all, congrats untuk pasukan Terengganu atas kemenangan malam ni. Overall, pasukan Kedah malam ni boleh dikatakan main below par, because sebelum ni kita ada kita punya benchmark. So towards the end of the last 3 game tu, kita sebelum break, kita nampak kita dapat momentum, kita dah boleh dominasi game, and then corak permainan yang build up, yang plan, you know. So nampak bila ketiadaan Manu Oud, kapten pasukan, dan Lee, memang memberi impak yang boleh kata besar jugalah dalam team, sebab yang youngsters yang came in, dia orang tak boleh pikul tanggungjawab tu. So tambah pula kita main di tempat away, so dengan pasukan dan penyokong yang memberi support untuk pasukan Terengganu, so kita tak dapat overcome, nak settle down dalam game pun agak lambat sikit. So sebenarnya saya tak katakan macam tu, cuma bila break yang panjang, so momentum team, kita tak dapat momentum, so benda tu yang sedikit sebenarnya mengganggu kita punya persembahan malam ni. Break yang panjang, yes, yeah. Sebenarnya perancangan, sebenarnya kita buat, tak Coach Nafuzi, semua kita plan-plan yang kita implement dalam ni, semua kita cuba daripada Coach Nafuzi. Cuma penterjemahan ke dalam permainan malam ni, player gagal dapat buat, itu yang saya maksudkan. Okay, thank you. Okay.